Hai semua. Hari ni kita camping dekat Kemensah setelah campsite tutup. Mula-mula kita pergi dalam ekor Commonwealth. Penuh. Sungai Tua tutup. Ulu Yam. Lagi satu apa tu ni? Hat something. Ha, dekat Ulu Yam jugalah. Ada dua tiga tutup ni. So sini je lah yang buka. Kemensah Valley. Ni Kemensah Valley. Tak tahu bukit ada. Awak doktor apa? Doktor John. Oh, dia tak kuat juga tu pusing. Pusing. Sampai masa tu ni tu lah. Mana ada? Amnya. Jangan lupa like and subscribe. Kan? Kata apa? Ikan bakar. Telur. Semosa. Ayam. Ayam apa? Ayam ni. Pandan. Ini special. Jiran bagi. Kambing. Bakar. Sampai dagu. Tengok. Dagu mana? Ada. Nak masuk ke? Dah tak tepi-tepi. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe, share and like. Dah. Dah. Eh, siapa? Itu je awak punya ni. Dah. Dialog dia tadi. Nak cuba ambil gambar. Cantik gila. Taklah, cantik. Cantik dek. Cantik. Satu, dua.